Ada seorang pakcik yang berprofesi sebagai tukang gali kubur. Dia bercerita pada pukul 2:30 pagi ia nak mengebumikan mayat seorang lelaki yang meninggal karena kecelakaan. 2:30 pagi saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila sampai dia terima panggilan 2:30 pagi daripada pihak hospital. Hospital sekarang bila ada orang meninggal, pihak hospital akan uruskan waris hanya tuntunan saja. 2:30 pagi terima panggilan telepon, Pak, Mak, Makcik, bawa seorang daripada pihak hospital nak gali lubang kubur. Pada saat tu yang lain dah gali liang kubur tu. Bayangkan dia gali lubang kubur, dia nampak tengkorak di sebelah. Bayangkan bila jadi macam tu saudara-saudariku. Maknanya sahabat filahku, waktu tengah mula penggalian, dia gali lubang kubur tu sampai ke liang lahat. Liang lahat ni ada dua bentuk, satu orang buat bentuk L ke dalam, satu orang buat L yang lurus. Kalau kita berdiri di atas kubur, kita boleh nampak L yang lurus, dan kadang-kadang kalau orang kat kampung mereka akan buat bentuk L ke dalam. Maknanya sahabat filahku, nak bagi tahu 3 orang duduk dalam lubang gali kubur, 2 orang ada di atas nak sambut tanah yang digali. Waktu penggalian dimulakan dan digali sampai liang lahat tu L ke dalam tu sahabat. Waktu orang tengah cangkul tu di tengah liang lahat, tiba-tiba mata cangkul tu ia terkena, seolah-olah terkena pada batu. Bila terkena pada batu, maka kita boleh membayangkan mata cangkul tu terkena dengan batu, maka bunyi dia macam mana. Dan waktu terkena batu tu seolah-olah ia bunyi macam cermin yang pecah. Jadi semakin lama dia gali semakin dalam. Orang tu tiba-tiba nampak benda hitam, berwarna hitam sahabatku. Ini kisah nyata yang diceritakan oleh seseorang, maaf tak sebut namanya siapa, untuk pengingat diri kita sahabat filahku. Jadi bila dah nampak warna hitam tu, pihak yang menggali tu, orang pakcik tu kata kita timbun baliklah tu tanah. Kita kata pergi tempat lain lah, jangan gali di sini. Bisa dibayangkan waktu orang tu gali tinggal sikit lagi sampai liang lahat. Ia nampak benda warna hitam. Ia terus tak lanjutkan penggalian. Pakcik tu kata kita jauhlah sikit 100 meter. Kita tukar tempat, lalu mereka pun timbun balik tanah yang sudah digali itu untuk pindah tempat lain. Dan orang tu pun buat penggalian yang kedua. Sahabat filahku, penggalian lubang kubur yang kedua pun dimulakan. Ia gali lubang kubur yang kedua, dia gali sampailah ke liang lahat dengan jelas. Kali ini tengah sikit. Masa dia gali sampai tengah ni, memang penuh dengan jelas. Di seluruh liang lahat, di seluruh tengah tu, daripada awal sampai tengah tu, saudaraku, memang penuh dengan warna hitam panjang. Semakin dia gali, kedengaran seperti bunyi hembusan nafas daripada dalam tu saudaraku. Seperti bunyi hembusan nafas yang cukup kuat, seperti bunyi angin yang kencang semakin kuat dan semakin kuat. Sahabat filahku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakcik tu kata lagi, kita timbun balik tanah tu. 2 kali sahabat filahku mereka gali kubur tu, dan 2 kali juga ditimbun balik tanah tu. Kali ni pakcik tu dapat panggilan telefon lagi. Kalau boleh cepat sikit lah gali kubur tu, sebab mayat dah lama meninggal. 2:30 pagi orang tu meninggal, dah pukul berapa belum selesai, belum pukul 6:30. Kalau 2-3 jam satu lubang, sahabat filah kena bayangkan nak kebumikan mayat tu selama itu. Kita ni, dan bila kita akan meninggal, kata guru kita semua akan merasakan mati. Jangan takut, iya katanya. Yang kita kena takut bila mati, macam mana kita nak menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang itu harus kita takuti. Sebab tu, siapapun kita, sehebat manapun kita, jangan takut mati. Tapi takutlah ketika kita mati, macam mana nak menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita boleh tak sebut kalimat la ilaha illallah? Orang pandang kita dengan pandangan yang buruk, janganlah kita pedulikan. Sebab kita ni hidup karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hidup karena siapa? Iaitu kita hidup karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pikir pasal orang lain, itu yang harus kita ingat. Waktu dah kata jangan tanam kat situ, orang yang menelpon tu. Kembali lagi. Waktu dah kata jangan tanam kat situ, orang yang menelpon tu kata, okey, ni mayat dah lama sangat ni sahabatku.
lubang kubur yang sudah digali jadi macam tu, timbun balik tanah, timbun lubang kubur yang kedua. Sahabat filahku, waktu timbun lubang kubur yang kedua, kemana lagi nak gali? Semakin lama dah mayat ni, semakin lama nih cerita ni. Waktu mayat tu semakin lama belum dikuburkan, orang pakcik tu kata, kali ni walau apapun yang terjadi, kita tetap kena gali dan kita tetap kena tunggu. Waktu tanah yang kedua usai ditimbun, kali ini kita gali lubang kubur yang ketiga. Kali ini walau macam mana pun lubang kubur nih kita tetap kena gali. Penggalian lubang kubur yang ketiga pun dimulakan, sahabat filahku. Kali ini pakcik tu yang sendiri ada dalam kubur tu dan 3 orang dan 2 di atas. Penggalian dimulakan, digali. Dia gali, dia gali, dia gali. Kali ini lagi dan nak sampai liang lahat. Kali ini ia nampak dengan jelas berwarna hitam, kulit seperti cahaya, seperti yang keras. Maka itulah yang diberitahu dan diceritakan pakcik itu. Apa yang memenuhi pada liang lahat itu? Itulah nampak seekor ular yang besar. Sahabat filahku, pernah disebutkan oleh Nabi SAW, orang yang meninggalkan sholat dengan sengaja tanpa sebab diberi makan kepada mereka sujahul akra, ular yang besar panjangnya 30 hasta. Diberi makan kepada mereka manusia-manusia yang seumpama ini. Kena ingatlah termasuk diri saya sendiri, bila dah nampak dalam liang lahat tu, itulah seekor ular yang besar, sahabat filahku. Tiba-tiba yang duduk di atas tu menangis. Dia menangis, sahabat. Ada yang azan, ada yang berdoa. Tiba-tiba pakcik dan 3 orang itu naik ke atas. Dia kata, tolonglah ya Allah, permudahkan urusan kami. Kami nak membumikan mayat. Mayat dah lama tertunggu, dah lama tak tertanam, mayat dah lama tersiksa. Tiba-tiba binatang itu bergerak sedikit demi sedikit. Waktu bergerak, 5 orang itu nampak dengan jelas. Ia berdiri di atas ekor dia dengan nafas seperti angin ribut, sahabat filahku. Coba bayangkan, waktu berdiri di atas ekor ia tiba-tiba menghilang secepat kilat. Waktu dah hilang, setengah jam kemudian mayat pun dah sampai. Waktu mayat pun dah sampai, Warik kena tengok mayat untuk terakhir kali. Dibukakanlah kain kafan di muka. Siapa yang nak tengok mayat untuk yang terakhir kali boleh tengok. Kita akan tengok mayat tu. Waktu dah kata siapa yang nak tengok, waris nak tengok, okey. Mayat pun diturunkan ke liang lahat. Mayat pun dibawa turun ke liang lahat. Sahabat filahku, waktu orang meletakkan mayat ke dalam liang lahat itu, muka kita, dahi kita, mulut kita akan berhadap dengan tanah. Karena manusia asalnya daripada tanah dan kemudian akan kembali kepada tanah. Kemudian apabila diletakkan belakang mayat tu beberapa katul tanah, baru orang nak letakkan papan liang lahat tu. Tiba-tiba dengan jelas orang nampak. Semua orang yang berada di situ, mereka nampak bentuk makhluk yang bernama bentuk ular tadi keluar dari celahan-celahan kubur. Waktu dah keluar, semua orang berlari daripada tempat kubur, berlari ke tepi jalan karena takut. Dan 10 menit kemudian, sampai kemudian masuk terus, orang-orang tak tunggu lagi dan ambil papan tutup dan segera pula ditimbun dengan tanah. Ahli waris ambil cangkul, ditaburkan tanah di atas liang lahat, di atas kubur tuh. Sahabat, bayangkan orang mendengar seperti orang minta tolong, sahabat filahku. Mereka mendengar, tolong, tolong. Sahabat filahku, suara orang minta tolong. Coba bayangkan, orang dapat mendengar waktu baca talqin tuh, tengah baca tahlil, baca doa. Orang mendengar seperti tulang yang patah sedikit demi sedikit. Bila kita kata siapa dia, ada pengajaran yang berkaitan dengan solat. Tak bisa cerita banyaklah, kita cukup ambil pengajaran untuk diri kita yang masih hidup. Karena penyesalan yang paling besar adalah ketika kita sudah di alam kubur. Maka perbaikilah amal perbuatan kita sebelum menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah mengampuni kita semua. Amin. Amin ya rabbal alamin. Semoga bermanfaat dan saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.